Assalamualaikum. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Wacan kepada semua followers di Timur Sport. Dia tujuh labu gini. Sekarang konten kita bukan tentang labu gini Avantado. Konten kita tentang ni dia. Range Rover. Range Rover Sport. So guys, jom kita tengok kereta. Kita tunjuk kereta sikit. Kita korang. Wasya dulu kereta. Pusing-pusing kameraman. Pusing-pusing. Kita posing sikit, kita posing sikit. Okay guys, sekarang ni kita ada konten. Kami dah convert lah. Kita dah convert body kit daripada tahun 2015-2016. Convert full set kepada tahun 2018 facelift Range Rover Sport. So ni lah kejadian dia. Kejadian dia. So apa yang kita dah convert? Kita dah convert front bumper. Front bumper facelift 2018. Memang teracun. So front bumper. The main point kat sini adalah projector headlamp dia. Ni dia lampu ni. Inilah projector headlamp tahun 2018. So korang tengok di kanan memang sangat handsome. So bila korang buka kunci, korang tengok dia naik signal dia, dia naik signal dia. Dan ni dia punya daylight. Di kanan memang sangat handsome. So inilah point kebanyakan Range Rover lama nak convert Range Rover baru. Seterusnya kita ada ni dia side fender. Side fender pun kita convert. Kiri kanan lah, mana ada orang perlu buat sebelah-sebelah je. Kiri kanan, so ni dia side fender. Side fender facelift Next adalah side mirror Side mirror carbon fiber. Original carbon guys. Original carbon punya side mirror. So tu dia, lepas tu adalah side skirt. Side skirt ni kiri kanan lah. Side step customer tak payah tambah. Sebab spek ni dia memang ada side step. Betul buka pintu, dia dah ada auto electric side step. So no need to add on lah. Yang spek yang tak ada auto electric out side step boleh pasang juga kat Timur Sport. So jom kita pergi bahagian belakang. Main point dia dekat bahagian belakang. So ni lah bumper facelift Bumper Range Rover facelift. Rear bumper dengan diffuser kami dah tukar full set pada facelift. Sama juga di bahagian belakang. Main point dia adalah facelift punya rear tail lamp, lampu belakang. Spek SVR pun pakai lampu yang sama. So ni lah dia lampu dia. Kau tengok, kiri kanan memang sangat smart lah. Dia punya ni yang orang nak ni. Lepas tu dia ada empat mata. Mata ni, ini yang orang nak. So bila buat buka kunci, on kunci, kita tengok dia ada lampu. So dia keluar daylight. Itu yang buat lampu tu jadi menarik untuk semua owner Range Rover convert. So jom kita bagi bahagian nak tunjuk lampu dia macam mana. Sama macam original ke ataupun tak. Dia tinggal lampu depan. Okay guys, so jom buang belanja. Kita tengok lampu depan dia cun tak cun, sama tak macam original. So jom. Lampu dia tadi korang dah tengok lampu depan, dia ujung kita tengok lampu belakang pula macam dia. Tuan dah buat review full set Range Rover Sport tahun 2015-2016. Convert Range Rover Sport facelift tahun 2018. Dah buat review bumper depan, lepas tu side fender, side skirt, rear bumper, front projector headlamp, rear tail lamp, full set dah. Review lampu pun dah. So hang untuk semua owner-owner Range Rover kat luar sana, tak kisahlah korang pakai Range Rover Evoque ke, Sport ke, Vogue ke, Vela ke, nak cari aksesori yang terbaik untuk body kit, exterior, interior, carbon fiber, conversion, semua kita ada kat Timur Sport. Kita bertapak di Bandar Sunway. Okay guys, so dan review tu kali ni, jangan lupa untuk follow Facebook page Timur Sport dan Instagram Timur Sport dan personal Wah sendiri Syarul_Izwan. Cepat subscribe dan tube untuk dapat video-video yang menarik selepas ini.
apa modifikasi, apa kereta conversion, apa barang kapal yang kita ada. Wah, aku buat review hang untuk korang semua kat luar sana, peminat kereta Continental. Come on, support, subscribe. Okay guys, assalamualaikum dan salam Malaysia. Terima kasih banyak-banyak. City Motorsport, Bandar Sunway.